Boleh dengar ke? Boleh. Okay, alright. Sorry for the technical glitch. Okay, so saya akan mulakan balik dengan objektif sesi kita ya. Sesi kelima kita ni mengenai amalan semasa proses kelahiran dan juga selepas proses kelahiran yang boleh membantu dari segi penyusuan susu ibu. Okay, so kita nak tengok apakah kepentingan untuk early contact untuk ibu dan juga bayi. Kemudian saya akan terangkan cara-cara yang kita boleh membantu ibu untuk memulakan penyusuan ibu dengan awal. Okay? Kemudian bukan saja untuk normal delivery, kita juga boleh membantu ibu yang baru melalui proses kelahiran selepas cesarean section. Okay, dan finally kita akan melihat bagaimana breastfeeding practice kita ni apply untuk ibu-ibu yang tidak menyusu badan. Okay, so yang pertama ialah actions in labour. So apakah amalan yang selalu kita patuhi semasa proses kelahiran yang boleh membantu dari segi penyusuan susu ibu. Okay, kenapa benda ni sangat penting? Sebab mengikut kajian, sesuatu pengalaman yang ibu lalui semasa proses kelahiran dan juga sewaktu proses bersalin itu akan memberi impak yang besar kepadanya dari segi motivasi untuk meneruskan penyusuan susu ibu dan juga bagaimana dia nak menyusu tu memang bergantung sangat kepada pengalaman semasa proses kelahiran tersebut. Sebab tu kita tekankan sangat sesi ini sebenarnya. Okay. Dan saya rasa sebelum sesi saya ni kita dah melihat 10 steps of successful breastfeeding tu, 10 plus 4 steps. So yang step yang berkaitan dengan sesi ini ialah step keempat di mana kita hendak membantu ibu untuk memulakan penyusuan dalam setengah jam yang pertama. So interpretasi kita sekarang ialah untuk di hospital yang hospital friendly setup, we should place babies in skin to skin contact with their mothers immediately. So selepas proses kelahiran, bayi harus diletakkan untuk skin to skin contact kepada ibu mereka sejurus selepas bersalin dan untuk at least sejam, okay, for at least an hour. Dan kita harus menggalakkan ibu untuk mengecam bila bayi mereka adalah ready untuk nak memulakan penyusuan susu ibu. Okay, so ini adalah step keempat kita. So di Malaysia sekarang, kita memang di breastfeeding friendly hospitals, kita memang mengamalkan amalan ini di mana we place babies in skin to skin contact immediately following birth for at least 10 minutes. Tapi 1 hour is recommended. Okay. So apakah amalan yang boleh membantu untuk ibu memulakan penyusuan sejurus selepas kelahiran? Okay. So ini adalah summary of mother friendly care. Okay. Semua amalan kita adalah untuk memberikan motivasi kepada seseorang ibu supaya dia rasa confident untuk memulakan penyusuan susu ibu. So daripada proses kelahiran tu semasa labor sangat penting untuk dia dapat emotional support. Support dari segi kestabilan emosi. Okay? Dan kita perlu memberikan perhatian kepada penahan sakit dan ubat penahan sakit yang diberikan kepada ibu semasa proses kelahiran. Okay? And then bila boleh, kita boleh offer makanan yang ringan dan minuman kepada ibu semasa proses bersalin, waktu awal proses bersalin. Okay? Jika keadaan mengizinkan, kita boleh memberi keizinan kepada ibu untuk ada pergerakan dan juga berjalan semasa proses kelahiran. Okay? Bukan baring sahaja. Memang ini adalah amalan breastfeeding friendly hospitals dan juga klinik untuk mengelakkan unnecessary cesarean section. Jika perlu, kalau ada keadaan yang mustahak, baru keadaan kelahiran secara cesarean section tu diamalkan. Okay? Bergantung kepada setting hospital, kalau keadaan mengizinkan, memang posisi semasa proses bersalin itu sepatutnya mengikut kehendak ibu. Okay? Dan selepas proses kelahiran, kita encourage early mother to baby contact
dan kita juga membantu ibu memulakan penyusuan yang pertama. Okey, so apakah amalan-amalan kita yang boleh merumitkan keadaan ini? Okey, so kebanyakan daripada hospital kita mengamalkan praktis di mana ibu memang kebanyakan masa akanlah baring di atas katil semasa proses kelahiran dan juga selepas kelahiran. Okey, dan kebanyakan ibu kita tiada support sebab mereka berseorangan. Peneman kadang-kadang tidak dibenarkan di dalam hospital. Okey. Dan kebanyakan daripada ibu kita akan disambung dengan IV drip, lepas tu akan ada CTG monitoring. So memang tak boleh nak bergerak. Kemudian tiada makanan atau minuman dibenarkan. So benda ni juga boleh menghindari dari penyusuan awal ibu. Okey. Kemudian mereka diberikan ubat penahan sakit. Dan kebanyakan ibu, especially primate, akan melalui episiotomy. Ini juga meningkatkan tahan sakitnya dan seterusnya menghalang untuk penyusuan ibu yang pertama. Dan kalau kanak-kanak, kalau baby yang baru lahir dibalut dengan ketat selepas kelahiran, memang ini pun boleh menghindari daripada penyusuan ibu pertama sebab kebanyakan daripada bayi yang memang dibalut dengan ketat lebih cenderung untuk tidur. Dan kalau untuk keadaan-keadaan tertentu, bayi memang dipisahkan daripada ibu sejurus selepas proses kelahiran. So semua praktis yang ini memang boleh menghindari daripada penyusuan susu ibu dengan awal. Okay? So implikasinya ialah we hinder the mother and baby's early contact. Okay, so kita contact yang awal tu kita dah kacau. Okay, the second is kita memang mengacau dari segi establishment of breastfeeding. So bagaimanakah ibu akan ada impak yang berbeza kalau ada peneman sewaktu proses bersalin? Peneman tu boleh mengurangkan persepsi sakit, okey, dan boleh encourage, boleh memberi motivasi kepada ibu untuk lebih berjalan atau bergerak semasa proses bersalin. Okey, kalau dengan memberi motivasi boleh mengurangkan stres yang ibu alami dan mempercepatkan proses kelahiran dan proses selepas kelahiran. Okey, kalau semua benda ni berlaku, memang akan mengurangkan keperluan untuk apa-apa intervensi dari segi medikal dan seterusnya peneman tu boleh meningkatkan persepsi ibu yang baik terhadap dirinya sendiri dan juga persepsinya yang boleh menyokong dan memberi motivasi untuk dia meneruskan penyusuan susu ibu. Okay. Kalau semua benda ni boleh berlaku, maksudnya memang ibu memerlukan kurang keperluannya untuk ubat penahan sakit, okey? Dan bila ubat penahan sakit tidak digunakan, memang bayi yang lahir itu akan lebih alert dan boleh membantu untuk penyusuan ibu secara lebih awal, okey? Bila proses bersalin tu smooth, tak ada stres, maka bayi yang lahir pun tak stres, okey? So akan mengurangkan energi dengan kurang berbanding dengan bayi yang lahir secara proses yang vacuum assisted atau secara cesarean section, okay? So akan reduce risk of infant hypothermia dan juga reduce risk of hypoglycemia, okay? Dan kalau ibu mendapat motivasi yang secukupnya, maka early and frequent breastfeeding can be established, okay? And the bonding with the baby will also be better. Okey, so siapa yang boleh menjadi peneman sewaktu proses kelahiran? Bukan sahaja suami, dia boleh terdiri daripada mana-mana ahli keluarga. Okey, so emak ke, adik, kakak atau mana-mana family member yang memang ibu selesa. Okey, ataupun kawan atau kalau tak ada peneman, even member of the health facility staff iaitu staff hospital memang boleh menjadi peneman. Tetapi peneman tu harus berada dengan ibu continuously semasa proses kelahiran dan juga selepas waktu bersalin. Okay. Okay,
So peneman ni dia akan memberi non-medical support. So support dari macam mana? Ni ulangan ya. So dia memang akan encourage untuk ibu berjalan atau bergerak, tak baring di atas katil sahaja. Lepas tu bila keadaan mengizinkan. So ini yang saya explain ni lebih kepada ibu yang memang pada low risk untuk bersalin. Untuk ibu-ibu yang memang memerlukan monitoring atau memang tak boleh dibenarkan makanan tu, kita memang tak ada choice, okay? But for mothers who are at low risk, who can go through normal delivery and memang tak ada faktor risiko yang perlu kita pantau, we can actually offer light nourishment and also fluids, okay? Lepas tu kita boleh meningkatkan confidence of mother terhadap diri sendiri dengan fokus tentang bagaimana dia tengah progress semasa proses bersalin itu. Okay? And then boleh bercakap dengannya dan memberi motivasi untuk membolehkannya dapat mengawal daya tahan sakit dan juga stres. Okay? Kemudian peneman boleh memberi massage, boleh memberi cool cloth, boleh pegang tangan, okay? Dan bagi yang ada pegangan agama, boleh menggunakan kata-kata positif mengikut pegangan spiritual atau pegangan agama masing-masing. Okay, so semasa proses kelahiran yang kita biasa nampak ialah baring sahaja. Tapi sebenarnya ada banyak posisi mengikut kehendak ibu yang sebenarnya boleh membantu ibu seperti yang tertera di skrin ni. Okay? Dan proses kelahiran tu sendiri yang kita biasa ialah in supine position and lithotomy position. Okay? Tapi ini pada mengikut keadaan, mengikut sama ada hospital tu mengizinkan, sebenarnya ada banyak physiologic positions yang ibu boleh lalui untuk proses kelahiran. Bukan sahaja baring atas katil. Okay? Okay, so if it is really a mother-friendly birthing room, this is how it would look like, okay? So bukan semua hospital boleh ada setup macam ni, but this is an ideal setup di mana ibu ada kebebasan untuk bergerak, dia ada aset-aset yang membolehkannya ikut birthing position yang dia mahu, and that's yang kita nampak pada di sebalik skrin ni ialah a bathtub where bathtub position juga dibenarkan for birthing practice. Okay. So apa yang kita boleh beritahu pesakit tentang penahan sakit? Penahan sakit bukan dari segi ubat sahaja, kita ada non-medication method. Kita ada cara penahan sakit yang bukan ubat. Okay, the first is labor support. So itulah peneman kita, memberi motivasi kepada ibu untuk mengurangkan untuk mengurangkan persepsi sakit tersebut. Okay. Yang kedua, memang ibu harus digalakkan untuk bergerak untuk mengurangkan persepsi sakit tersebut. Ibu boleh diberikan massage atau warm water, okay, dan sentiasa diberikan verbal and physical reassurance. Bila seseorang tu melalui kesakitan, memang lebih baik kalau ibu berada dalam keadaan yang tenang. So it's not chaotic dan tak ada bright lights, tak ada orang menjerit kat keliling dia. Okay, and finally, kalau ibu boleh mengikut kehendak proses kelahiran dan juga posisi kelahirannya, memang itu adalah satu penahan sakit yang bagus juga untuknya. Okey, kenapa kita tak suka sangat ubat penahan sakit? Memang ubat penahan sakit tu boleh membantu ibu, tetapi kajian menunjukkan bahawa ibu-ibu yang diberikan ubat penahan sakit akan melalui proses kelahiran yang lebih panjang sebenarnya, dan risiko untuk operative intervention, maksudnya sama ada instrumental delivery macam vacuum assisted dengan forceps ataupun cesarean section, kadarnya lebih tinggi di antara ibu yang memang mengambil ubat penahan sakit. Okey, dan semua ini akan menyebabkan delay dari segi mother to baby contact dan juga breastfeeding. Kalau ibu melalui proses bersalin secara instrumental atau caesar, mungkin akan ada perpisahan antara ibu dan bayi selepas proses bersalin. Okey. Dan kalau ibu menerima ubat penahan sakit,
memang bayi yang lahir akan lebih mengantuk dan susah dibangunkan untuk memulakan penyusuan secara awal. Dan bayi akan ada sucking reflex yang lebih kurang. Okey, dan semua ini akan menyebabkan amount susu pada ibu berkurang. Okey, so kenapa yang ini saya akan terangkan pada sesi yang seterusnya. So bila susu kurang, maka risiko untuk baby dapat jaundice, hypoglycemia dan penurunan berat badan tu tinggi. Okey, kenapa saya sebut tadi yang ibu boleh diberikan makanan atau minuman ringan semasa proses kelahiran? Okey, proses kelahiran ni satu proses yang panjang dan memang memerlukan tenaga. The mother needs energy. Okey, so bila ibu tidak diberi apa-apa makanan atau minuman, memang boleh jadi distressing. It can increase mother stress. Okey, dan boleh meningkatkan tempoh proses kelahiran tersebut. Okay, so kalau ibu adalah pada low risk seperti yang saya katakan tadi, sepatutnya light food and drinks should be allowed in early labour. Okay, and bukan semua ibu yang masuk ke labour room harus diberikan IV fluids. IV fluid ni hanya diberikan kalau ada indikasi dari segi medical. Okay, so bukan semua 100% ibu tak perlu diberikan IV fluid. Granula memang ada, tapi fluid kita boleh save untuk ibu yang berisiko tinggi sahaja. Okay, dan selepas proses kelahiran, ubat makanan sepatutnya diberikan kepada ibu pada bila-bila masa. Okay, kenapa kita nak restrict IV fluid? Sebab kita lebih prefer kalau ibu boleh minum atau makan sendiri. Bila kita bagi IV fluid, bayi yang lahir tu boleh dapat electrolyte imbalance ataupun bayi yang banyak bayi yang memang ibunya banyak diberi IV fluid. For example, kalau ibu melalui proses IUL ya, induction of labour, diberi sinto tu melalui IV fluid kan. Maka bila bayi tu lahir, berat dia akan lebih tinggi daripada yang sepatutnya sebab banyaknya air yang akan masuk kepada bayi. Okey. Kemudian pada hari kedua dan hari ketiga, bayi tu nampak macam berat dia menurun dengan mendadak. Sebenarnya air yang daripada badan tu yang keluar. Akan nampakkan dia ada penurunan berat badan yang banyak. Sebab tu kita tak encourage IV fluids. Okey. Dan kalau ibu semasa proses bersalin tu disambung kepada IV drip, memang akan mengehatkan pergerakannya. Okey, so birthing practices yang mana yang boleh membantu dan yang mana yang kita boleh elakkan selagi ada tak ada indikasi. Okey. Yang boleh membantu is jika kita memang ibu tu memang yang attendnya ialah skilled attendant yang memang tahu breastfeeding friendly practices. Okay, so boleh membantu ibu dari segi tu. Okay, dan practices yang di mana kita memang tak menggunakan invasive procedure unless memang diperlukan seperti episiotomy. Okay, pada setiap masa tu kita akan apply universal precaution supaya kita nak elak transmisi bloodborne infection seperti HIV. Okay, dan practices yang boleh membantu ialah di mana ibu boleh bergerak semasa early labour with access to fluid and food and berada pada posisi mengikut kehendak ibu. Okay, dan intervention yang lain seperti caesar atau ada intervention hanya digunakan semasa kehendak tu ada, indikasi tu ada. Okay. Yang unhelpful birth practices ialah our instrumental delivery, because ibu yang melalui instrumental delivery akan tahu ini memang boleh memberi trauma dan boleh menyebabkan dia boleh disrupt alignment of the bones in the baby's head. Okay, so baby yang lahir tu mungkin akan ada distortion dari segi kedudukan kepalanya, okay, dan boleh affect nerve and muscle function juga. So baby tu boleh akan ada problems dengan feeding. Okay, kemudian ibu yang melalui proses episiotomy memang akan ada sakit yang lebih tinggi, akan ada kesusahan semasa nak duduk. Okay, so
majority of breastfeeding punya position tu memang dalam posisi duduk. Okay, so memang akan affected bila ibu dah melalui episiotomy. Okay, and early cord clamping. We do not advocate early cord clamping. Delayed cord clamping is actually advocated so that baby tu boleh dapat sufficient additional blood tu untuk increase dia punya iron stores. Okay, so apa practices kita yang sangat penting sejurus selepas kelahiran yang boleh membantu ibu dan bayi? Okay, here we always talk about skin to skin contact. Okay, skin to skin contact is where tak ada baju antara baby dengan ibu and there's only skin and skin between the mother and the baby. Okay, and this process should not be interrupted. Dia tak patut dikacau dan tak patut tergesa-gesa. Okay, so we should take the time for this skin to skin contact. So untuk baby yang baru lahir, kena unwrap the healthy baby. Kemudian started immediately. Selepas dilahirkan sahaja boleh letak atas dada ibu sebenarnya. Okay, even before the cord clamping. In the first few minutes of birth. Dan we have to see that the skin to skin contact will continue for at least an hour after birth. So ini yang step 4 kita ya. Kita meneruskan amalan skin to skin contact ni untuk sejam. So this is how a first skin to skin contact looks like. Okay. So that's a mother and the baby. Okay, kenapa skin to skin contact sangat penting? Okay, dia ada banyak kepentingan untuk ibu dan juga bayi. Okay, satu, dia akan help calm the mother, akan menenangkan ibu sebenarnya dan juga bayi. Okay, dan bila bayi yang berada di atas dada ibu tu, nadi bayi dan juga dia punya breathing memang akan lebih stabilize. Okay, dan dia akan dapat temperature stability juga sebab bayi tu akan dapat warmth and heat daripada badan ibu. Dia akan dapat regulate dia punya temperature dan menggunakan badan ibu. Okay? Dan dia akan membantu dengan adaptasi metaboliknya dan juga kestabilan gula dalam paras darah bayi sebenarnya. Okay, so bila dah calm, bila dah stabilize, maka kecenderungan untuk bayi menangis tu sangat kurang. Bila kurang, maka bayi tak ada banyak stres dan energi yang digunakan pun kurang. Okay? Dan bila ada skin to skin contact, akan berlaku colonization of the baby's gut with the mother's normal body bacteria gut. Okay? So, dia akan proof kepada badan bayi yang bakteria-bakteria ni bakteria yang normal, bakteria yang bagus. So, dia akan meningkatkan imunisasi pada usus bayi sebenarnya. Okay? So bila semua ni berlaku, memang bonding antara ibu dengan bayi tu akan meningkat. Okay, bayi memang boleh recognize ibunya. Okay, dan bayi akan memang alert for the first 1 to 2 hours. So in this 1 to 2 hours, chances of the baby finding the breast and self-attaching is very very high. Sebab dia on the chest for the first 1 hour kan. So memang boleh lebih kecenderungan untuk penyusuan susu ibu yang berjaya bila ada skin to skin contact ini. Okay, dan memang bayi boleh mengecam ibunya. Okay, so in a summary, ini adalah semua benefit skin to skin contact. So the most important thing here is feels nice for the mother and also the baby. Okay, and it facilitates heat exchange. So memang suhu badan bayi tu memang akan jadi regulate, okay? Dan boleh maintain dia punya paras glukos dalam badan juga, okay? And dia akan promote instinctive behavior. Maksudnya dia akan promote bayi untuk mencari payudara ibunya for suckling, okay? And it will facilitate in bacterial colonization and will facilitate in initiation of breastfeeding. Okay, so semua bayi dan ibu yang stabil akan benefit from skin to skin contact immediately after birth. So sejurus selepas kelahiran. Okay, so semua bayi sepatutnya apabila telah dilahirkan tu hanya perlu lap dan letak atas ibu.
tak perlu dimandikan. Vernix tu tak perlu dikeluarkan. Vernix tu yang macam lendir-lendir putih yang kita tengok pada gambar tu tadi kan. So yang tu memang layer of protection, tak perlu dikeringkan. Boleh diletakkan atas ibu. Okay. Kalau ibu ada HIV pun tak menghalang untuk skin to skin contact. Okay. It is more important actually untuk ibu yang ada HIV untuk pegang, untuk cuddle dan ada bonding dengan anaknya supaya dia rasa close and loving. Okay. Kalau pada semasa proses kelahiran tu bayi memang tak stabil dan memerlukan resuscitation, maka mereka boleh receive skin to skin contact later bila dah stabil. Okay, so kalau proses kelahiran secara SVD, okay, vaginal delivery, memang bayi boleh diletakkan di atas ibu while selepas kelahiran ya. So lepas tu boleh deliver placenta and also stitch the episiotomy. Kalau ibu melalui caesar, kalau dia memang ibu under epidural atau spinal, ni yang paling common lah ya. So skin to skin contact tu boleh dilakukan sebenarnya. And breastfeeding also initiated immediately selepas proses kelahiran. Okay, sama seperti normal delivery. Okay, kalau under GA, general anesthesia, ibu memang tidur lah. So selepas ibu dah bangun, dah boleh respond in the recovery room, baru skin to skin contact akan diamalkan. Okay, so what could be the barriers? Apa yang boleh menghalang skin to skin contact ni? Dan macam mana kita nak mengelakkan keadaan atau penghalang ni? Ya. Okay, sebenarnya skin to skin contact ni tak banyak masalah. Dia related to our common practices. So kalau dekat hospital memang tak practice, maka sebab itulah skin to skin contact tidak diberikan. Okay, dari segi medical tak ada halangan langsung untuk skin to skin contact. Unless bayi tu tak stabil lah, okay, atau ibu memerlukan apa-apa intervensi, okay. So pada amalan kita, kalau kita boleh make some changes, we can facilitate skin to skin. So what are the barriers? Kalau kita, kalau pada hospital tu memang takut baby akan rasa sejuk atau temperature dia akan ada dysregulation, maka sebab tu saya kata we dry the baby and then we put naked on the mother's chest. Tapi selepas tu boleh letak dry cloth over both mother and baby. Sebab selalunya labor room kan sangat sejuk kan. Okay, so boleh cover baby's head to reduce the heat loss. Okay, so kita takut pasal temperature regulation. Sebenarnya skin to skin contact seperti yang saya kata tadi provides better temperature regulation. And it's like a heater. Okay, so this is not a barrier actually. Temperature regulation is not a barrier for skin to skin contact. Kalau baby tu perlu examine, kalau doesn't need resuscitation, just needs to be examined, sebenarnya boleh examine with the baby on mother's chest. Tak payah kacau baby, tak payah keluarkan baby ke tempat yang berasingan untuk nak examine dia. Boleh examine with the mother, okay? And if the baby is on the mother, most likely the baby won't be crying. Okay, so it's easier to examine. Cuma nak timbang berat je. Timbang tu boleh dibuat kemudian. Okay? Kalau ibu perlu melalui proses episiotomy, so bila need stitching, sebenarnya baby boleh berada atas ibu semasa proses stitching of epi ataupun semasa proses caesar seperti yang dalam gambar. Okay? Kalau keperluan untuk baby untuk dimandikan, okay, ni yang saya kata sebenarnya tak perlu dimandi secara tergesa-gesa, okay. Kita memang nak delay the first bath supaya vernix yang pada baby tu akan soak pada kulitnya. Sebab vernix tu akan memberi protection, akan memberi lubrication. Okay, dan bila kita delay the first bath sebenarnya dia akan prevent temperature loss. So gives better temperature regulation. Okay, so lepas proses kelahiran tu perlu lap kering je. Lepas tu letak atas ibu. Okay, kalau labor room is busy pun bukan menjadi halangan untuk skin to skin contact. You can actually transfer the mother and the baby to the ward in skin to skin contact. Okay, kemudian
yang kontak ni boleh diteruskan di ward sebenarnya sebab kita boleh cover mother and baby on top. Okay. Kalau tak ada staff available untuk nak pantau ibu dan baby, memang family member atau peneman tu boleh menemani ibu. Okay. Kalau baby keluar tak nampak alert tapi secara medical stabil. Okay. Kalau baby yang nampak sleepy tu tapi medically all okay, it's actually more important to have skin to skin contact. Okay. Kalau baby yang nampak sleepy disebabkan ibu dapat ubat penahan sakit tu, sebenarnya bayi tu memerlukan support yang lebih banyak untuk dia feed dengan dia bond. So, dialah yang lebih pentingnya dapat skin to skin contact sebenarnya. Okay. Kalau ibu kata dia letih, dia tak nak skin to skin contact sebab dia letih. Okay. So, ini adalah satu perkara yang tak biasa sebenarnya sebab rarely lah ibu yang baru melahirkan anak tu tak nak pegang baby dia. So, dan bila ibu pegang baby dia, memang dia akan membantu untuk menstabilkan emosinya juga. Okay. So, kalau ibu still complain dia tired, dia macam tak nak pegang baby, kita kena tengok apa masalahnya. Mungkin dia ada masalah yang kita tak perasan sebelum ni, macam depression atau sebagainya. Ataupun adakah ibu sendiri penat sebab tak cukup tenaga sebab tak diberi makanan atau minuman. Okay. So kalau ibu memang unwilling to hold baby, have to see to the root of the problem and intervene. Okay. Sebab this can indicate that the mother is depressed dan akan increase lah risiko untuk abandonment, neglect atau abuse. Okay. So at all times kita kena encourage ibu untuk increase bonding. Sebab tu kita perlukan skin to skin contact ni because this will reduce the risk of harm to the baby. Okay. Untuk ibu yang melahirkan twins pun tak menjadi halangan untuk skin to skin contact because there will be interval between the birth. Tak adalah dua-dua keluar sekali kan. So yang the first one can have skin to skin contact semasa ibu melahirkan yang the second child. Okay. And then the first twin tu boleh dapat skin to skin contact daripada family member for warmth and contact while the second twin is born. So this is dependent on which position the mother is delivering. Okay. Selepas melahirkan kedua-dua anak tersebut boleh dipegang oleh ibu secara skin to skin contact. Okay. Dan boleh breastfeed sebab memang untuk breastfeeding pun tak ada masalah. Dua-dua boleh breastfeed pada masa yang sama. Okay. So bagaimana kita nak membantu ibu untuk initiate breastfeeding? Okay, so the first thing to teach the mother is to recognize pre-feeding behavior atau cues. Okay, so when baby tu diletakkan pada skin to skin contact, bayi tu dia akan menunjukkan a few pre-feeding behavior. Okay, ni boleh jadi immediately atau a few minutes atau maybe an hour, okay, depending on the baby. So, dia mula-mula akan berada pada keadaan yang alert. Dia akan resting in an alert state, okay, tengok persekitaran dia. Kemudian, dia akan bawa tangan dia kepada mulutnya, akan buat sucking motion, sounds, okay. Lepas tu, dia akan charm the mother's nipple. So, the baby will start touching the nipple with the hand, okay, and will especially focus on the dark area of the breast, which is the areola. Alright. Kemudian, kalau lebih cepat bayi tu, dia akan gerak ke arah breast dan akan memulakan rooting reflex dan kemudian dia akan find the nipple area and attach with a wide open mouth. So these are all the pre-feeding behaviors and cues. Okay, so in what length this happens can vary, okay, because they can have a rest period of 5 to 30 minutes, okay, and it also depends on the hand to mouth coordination. So just because we expect this to happen doesn't mean it needs to happen for all the children, for all the babies, okay, but we can teach the mother on what to expect, okay, but don't get stressed if it doesn't happen. All that is important is touch and feel. But they'll all exhibit different pre-feeding cues, okay? And
Smell is also very important. Untuk mereka menghidu pun sangat penting untuk mother and infant bonding. Okay. Dan hormon yang involve dengan daya, dengan deria bau ni sebenarnya ialah hormon oksitosin. Okay. So, kenapa again we come back to skin contact? Sebab skin to skin contact ni akan stimulate oxytocin release, okay, dan akan membantu untuk coordinate suckling, swallowing and breathing. That is why skin to skin contact is very important. Alright. So, seperti yang saya kata, there should be no pressure on the mother or baby. This is just the first feeding. First feeding doesn't need to be perfect. Okay. So, tak patut ada pressure how soon the first feed takes place or how long it lasts. Okay. It doesn't indicate anything. It's just an introduction. Consumer ni baru nak introduce dengan dia punya producer dia. Okay. To the breast rather than a feed. Okay. Assistance dengan breastfeeding tu kita boleh membantu in the next feed when the mother is more comfortable, in a better position, etc. Okay. So to learn about this first feed ni, she can learn about the positioning, attachment and feeding signs, but she can learn these things before giving birth. So semasa antenatal pun boleh belajar. Selepas yang feeding seterusnya pun dia boleh belajar. Okay, so tak patut ada pressure untuk belajar semua ni in the first feed. First feed is just an introduction for the mother and baby to calm themselves down and enjoy the moment. So, what is our role? Sebagai staff, bagaimana kita nak membantu ibu dan bayi? Kita patut memberikan masa dan memberikan keadaan yang tenang. Okay? Lepas tu kita boleh bantu ibu untuk dapat posisi yang dia selesa. Okay. Kemudian kalau baby memang kita nampak dia buat routine, dia sangat alert, we can point out the positive behaviours of the baby because the mother may not know. So kita dengan cara ni boleh beri encouragement kepada ibu. Okay. So we'll build the mother's confidence. And never rush the baby to the breast. Kalau dia macam terkeder-keder tak sampai lagi breast, kita nak push dia kepada breast. Actually tak perlu. Okay. Just let the baby take his moment with the mother. Okay. If the mother has gone through cesarean section, macam mana ini akan memberi impak dari susu ibu. Okay. Selalunya ibu yang melalui proses caesar, especially emergency caesar, dia akan lebih stres, okay, lebih takut, tak tahu apa yang akan berlaku, okay. Confirm akan ada IV drip dan akan ada CBD, okay. So pergerakan memang terhad sebab dia memang akan lebih confined to bed, okay. Dan kalau yang melalui proses caesar memang tidak akan diberi minuman atau makanan, akan nil by mouth, okay. So semua ini akan menyebabkan hormon level dia pun terganggu. Hormon oksitosin dengan prolaktin. Okay. Bila melalui proses secara operation, apa-apa operation akan meningkatkan risiko jangkitan kuman atau meningkatkan risiko bleeding, pendarahan. Okay. Dan most of the time, selepas proses caesar, bayi akan dipisahkan daripada ibu untuk melalui proses cek dan sebagainya. Okay. Dan kebanyakan ibu akan ada sense of failure sebab dia tak dapat melalui proses kelahiran yang biasa. Okay. Semua ini akan memberi impak kepada bayi juga sebab bayi tu takkan dapat breastfeed untuk masa yang panjang. Mungkin tak dapat feed langsung atau feed for short duration. Okay. Bila bayi yang lahir melalui proses caesar, dia lebih kecenderungan untuk ada breathing problems. So mungkin memerlukan mucus suction. Okay, so ini boleh mencederakan mulut dengan tekaknya. Okay, so ini pun boleh mengganggu penyusuan ibu kemudian. Okay. Kalau melalui proses caesar memang ibu akan diberi ubat penahan sakit. So maybe baby pun akan sedated juga. Okay. So ni semua akan mengganggu early contact dan kemudian kalau early contact tak ada dan bayi memang memerlukan susu, so baby is more likely to receive supplements. Okay. And kalau bayi yang terpaksa dibawa ke NICU dan sebagainya,
akan increase risk of cross infection and ada restricted breastfeeding. So, bagaimana kita nak membantu ibu dan bayi yang dalam keadaan ini? Okay, so sebab tu we have to empower ourselves. We need to empower the staff in the hospital as well, supaya kita tahu apa amalan breastfeeding friendly dan kita boleh membantu ibu. Okay, so as I said before, even in cesarean section, skin to skin contact can be encouraged as soon as possible. Kalau ibu melalui spinal atau epidural, then immediately you can put the baby on the mother's chest. Okay. Kalau ibu terpaksa melalui GA, contact can be in the recovery room after mother is responsive. Okay. And if the mother is going through some procedure, actually, if there's no other choice, skin to skin contact can be given by father or family member. Okay. And for premature baby atau unstable baby, contact can be given when the baby is more stable. Kadang-kadang yang kita tengok yang father skin to skin contact tu in certain places it's called kangaroo care, ya. So tak semestinya ibu bapa kedua-duanya pun boleh memberi skin to skin contact. Okay, so when the mother and the baby show sign of readiness, we can actually assist them with initiating breastfeeding. Kalau ibu malu melalui cesarean sections, dan definitely have to give motivation to the mother that cesarean section ni bukan satu halangan untuk breastfeed. Ramai ibu yang berjaya untuk mengekalkan penyusuan susu ibu even selepas cesarean section. So this has to be told to the mother. Okay, so kalau ibu yang baru melalui proses caesar, dia tak perlu nak duduk actually untuk nak menyusu badan. Okay, the baby yang akan find the breast and then start suckling. Okay, so itulah fungsi support person dekat sana. Kalau mother is still sleepy from the anesthesia pun boleh membantu baby to go to the breast. Okay, so we can find the mothers a comfortable position for breastfeeding. Kalau still ada drip, kita boleh adjust the drip and then we can encourage side lying. Okay, tak perlu nak duduk sebab memang sakit, so can feed in a side lying position. Okay, to avoid the pain. Kemudian kalau ibu memang selesa duduk, boleh duduk dengan ada pillow over the incision. Okay, ataupun memang ibu boleh lie flat, baby on top. This is our skin to skin contact. Okay, and then boleh memberikan support for the mother, for example using a pillow, boleh letak bawah lutut dia ataupun one is above the knee, under the top knee and behind the back to encourage side lying. Okay, so even for cesarean section, rooming in memang boleh membantu untuk establish breastfeeding. Okay, walaupun ibu mungkin memerlukan bantuan, so this rooming in will be with assistance as needed. Okay, dan sebab itulah kita memerlukan staff yang supportive dan ada pengetahuan tentang breastfeeding supaya boleh assist in establishing breastfeeding jikalau ibu tu perlu berada di hospital untuk lebih lama. Okay. Bagaimana kita punya breastfeeding friendly practices untuk ibu yang tak breastfeed? Okay, kita sepatutnya encourage semua ibu untuk breastfeed sebenarnya. Tapi ada sesetengah keadaan di mana kita memang we do not encourage mothers to breastfeed. Like you know in the upcoming slides. Okay, so even so, all mothers should have support during labor and birth. Okay, and harmful practices should be avoided. Okay, and as I said before, skin to skin contact ni tak ada exclusion. Okay, so akan benefit all mothers and all babies. Okay, only if there's a medical reason yang kita tak bagi breastfeed. For example, in Malaysia, we avoid HIV positive mothers to breastfeed. Okay, so only these mothers are not encouraged to let their baby suckle at the breast. Okay, so all other mothers should be encouraged to let the baby suckle at the breast. Okay, so one is if the mother that has a strong medical reason not to breastfeed. Second is if the mother memang
tak nak menyusu susu ibu, dah diberi pengetahuan dan sebagainya, but has a strong personal desire not to breastfeed, we cannot force the mother. Okay. So if the mother is not breastfeeding the child, kita perlu beri replacement feed. Okay, so replacement feed tu harus sama dengan colostrum. Colostrum ialah susu yang baru keluar. Okay, so kita perlu beri small amount in the first few feeds. Okay, and then kita perlu buat arrangement to make sure that there are replacement feeds available for any infants who are not breastfeeding. Okay, so ini adalah summary slide saya. First, I talked about step 4, that is we want to help mothers to initiate the breastfeeding. As of now, we say that immediately after birth for at least an hour. Okay, so all our practices dekat hospital is to give confidence to the mother so that she feels competent and in control to initiate breastfeeding when the situation allows. Okay, so we talked about a few supportive practices. Kita memberikan support semasa proses kelahiran, especially facilitating mother to baby contact. Kalau boleh elakkan invasive intervention, kita nak avoid. Okay, kalau boleh elakkan ubat penahan sakit, kita nak empower mothers to elakkan ubat penahan sakit juga. Boleh offer makanan ringan dengan minuman, and then we want to avoid unnecessary cesarean section. Okay, so even cesarean section ni bukan halangan untuk early contact dan breastfeeding. At all times kita nak beri uninterrupted, unhurried skin to skin contact for every mother and her healthy baby. Okay, and kita perlu beri motivasi kepada ibu untuk respon kepada bayi yang memang menunjukkan pre-feeding cues tu untuk pergi kepada payudara ibu. So thank you. That's the end of my session.